Somebody I can kiss. Oh, I want something just like this.
Hello, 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 hello. Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Dengar tak? Hello guys. Ya guys, tengah setting dah. Hello, test, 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 testing, testing. Ada tak? Ada tak? Ya guys, tengah setting dulu guys. Sabar sabar, nanti mau live balik, setting balik. Ah, chatbot dah ada.
Okey, rasanya dah dah okey. Setting dah okey. Good. Okay, hello, hello, hello. Thank you.
Thank you.
Mana suara? Ada. Eh, Koda. Ada je tapi tak tahu nak cakap apa kalau sebab tak ada yang bertanya. Tak ada yang nak komen-komen. So, diam dulu lah. Atau nak cakap apa? So guys, selamat datang, baru-baru masuk guys. Oh, bos merah masih ada. Testing ke ni? Tadi testing, sekarang dah okey kot. Dah okey kot rasanya. Tengah test benda tu juga, yang loots.com tu. Tak keluar lagi benda tu. Masih testing aku. Oh, tak buat lagi lah. Tak ada orang buat. Kita buat raid boss. Lag ke? Lag ke? Tak. Tak lag. Lag ke okey. Kenapa? Saya dah quit ML guys. Tak main dah guys. Quit. Pindah game guys. Ikut saya pindah game juga guys. Sebulan tak on ML. Sakit sekali. Lain macam stun. Mesti lah. Au, bosnya sakit. Tak, sebab dah tak partner dengan Facebook. So nak main ML apa lagi? Apa-apa dah main ML.
Lainlah jadi join kompetitif. Join tournament boleh lagi main ML. Dia join, tak join tournament, dah quit tournament. Lepas tu FB pun dah tak partner. Main ML sahaja bosan tu. Like kita have fun je lah stream. Nak kena cari kerja luar. Aduh yay. Cari kerja luar lah pula pas ni. Ramai ramai kena buang partner FB. So semua yang mana yang belum kena buang tu memang orang kena standby lah siap-siap lah. Apa-apa pun akan berlaku FB ni. View banyak ke sikit ke apa-apa pun akan berlaku. Dia tak pilih siapa-siapa. Famous ke tak famous ke. Kalau dia nak buang dia buang. Rosak eh. FB rosak. Awak tak try TikTok? TikTok? Macam mana nak live TikTok? Tak try YouTube balik lah. Lepas kalau macam loot, benda loot ni tak apa, loot.com ni macam tak berjalan. Bukan tak jalan, macam tak ada keluar pun sistem loot ni. Hari tu masa sebelum saya live FB, first, paling first kali tu memang live kat YouTube. Pasang benda loot.com ni lah. Pasang tu jalan. Tapi sekarang dah tahu dah ubah kot sistem loot.com ni. Rasa dia dah ubah sistem kot, tak tahu lah. Nanti try dulu lah tengok macam mana. Kalau tak ada, try kat TikTok. TikTok tak kerti lah. Macam ni next future streaming. Tu lah tengok ramai orang stream kat TikTok. Tapi risaunya mana ada orang minat Mirfo pun. Susah nak cari. Kalau dekat YouTube kan ada ramai streamer yang dekat YouTube juga. Streamer-streamer Korea semua dekat YouTube. Kalau TikTok ada ke main Mirfo? Awak ada kelebihan. Dia apa ni? Mirfo. Tapi berusaha dalam TikTok boleh juga. Apa ni? Tapi kalau awak berusaha dalam TikTok pun boleh buat duit, cuma berusaha. Oh, TikTok tu macam Bigo lah kan, yang orang boleh tips-tips lagi. Okay, tak ada box merah. Ada kod. Dah kira pergi jauh-jauh. Tak payah ambil box. Ada orang ke? Alamak. Thank you.
Ini kosong. Aduh. Kalau ikut sekarang, TikTok lebih selesa nak buka berbanding platform lain. Betul juga. Apa-apa pun sekarang orang buka TikTok. Tapi macam mana nak trending kalau live tu nak FYP kan dia? Kena buat konten dulu ke? Kalau tanpa konten boleh FYP. Wih, banyak bos ni. Tak apa, ambil atas ni dulu. Sikit lagi ni, level 99. Aduh, nak jadi core kena 101. Aduh, ni pun ada orang ambil. Ya. Di sana pula. Nanti ada orang ambil pula. King kata nak jadi kau kena... Uish, bos kuning? Ah, bos kuning lah. Abaikan bos hijau, kita ambil bos kuning. Dia tak payah FYP pun, lalu feed follower. Oh, follower. Okay. Hari tu spam semua tiket dah habis semua ni. Tiket semua habis. Tiket MS lah, tiket MS. Mata-mata nak leveling punya pasal. Tapi masih lagi tak sampai level 100. Buat manual pula. Hari tu 20 tiket. Hari tu 20 tiket lagi. Ini dah 150k dah. Fit PS. Eh, tak adalah fit sangat. Sebab semuanya dari banyak dari codex. Global codex. Orang lain fit banyak fit PS ni sebab codex. Banyak. Pro player codex. Sekarang nak fokus level. Sampai Vigo pun habis juga kan. Paksa jimat-jimatkan Vigo. Sebab kalau clan coin beli, clan coin ni dekat shop beli mystic stone je, tak beli benda lain. Beli mystic stone je habis. Sebab mystic stone untuk buat codex. So tak beli benda lain. So Vigo pun tak cukup. Lucky drop 94%, 95%. Drop chance 60%.
No, you in enemy clan. Not ally will be killed. Good morning, focus on it. Oh, bos atas pula. Bos atas. Cepat. Jangan orang lain. Jangan orang lain dapat. Dapat. Yes. Kira ni boleh pergi jauh-jauh. Eh, takpelah. Nak cepatkan ni. Wow. MP accuracy, master attack damage boost.
Goblin ni mesti kena kill. Dapat reward. Tak kill rugi. Salah tekan. Alamak. Oh my god. Sorry, wrong press. Oh my god. Dia tekan R pula. Aduh. Tak pusing-pusing kat dia. Pusing tekan R. Rosak. Invite dia lah. Aduh, terpaksa-paksa mati.
boleh tahan ke? Macam boleh. Dah boleh tahan kot.
Au. Au. Wow, okay. Satu je red box. Ah, jumpa dah Steel Chamber.
Wah, ada treasure chamber. Tak dulu. Mati. Satu headshot mati. Sakit cok. Iva. Aduh. Okay, magic. ESP chamber 3 dia kosong.
Song. Ada orang. Untuk leveling kita root tu level 100, pakai semua tiket ni sekali dengan gold. Pakai daily, pakai 5 tiket.
Ari. Banyak. Wow, Karwin. Thank you.
Oi. Mati. Alamak. Sino please. Takpe, itu boleh revive. Wah, ada dua kuning. Cuk. Thank you.
Cari DS, cari DS. Leveling, sambil leveling sambil cari DS. Sir, 15%. Hari ini mesti naik 99. 3 hari naik 1 level. 5 tiket sehari. Semangat, semangat, semangat. Kena rajin, kena rajin. Tarik mobs, kena rajin. Jangan AFK. Kalau nak ESP banyak, banyak gila, jangan AFK. Kita kena rajin tarik mobs. Kalau AFK akan rugi 5 hingga 10 million ESP. Sangat rugi. Kita tarik mobs, dapat banyak ESP. Satu tiket boleh dapat 40M ESP. Oh, tadi dapat tiket. Oh, dekat treasure chamber. Zap. Ha, dia bagi epic ni. Eh, oh tak tak tak, try aje. Eh, mati ke? Oh tak, apa hal yang tiba keluar tadi? Tak apa. Oh, nice sir. Combine? Combine atau codex? Combine atau codex? Ini plus 8 ni. Tak. Anjay. Combine or codex? Combine. Combine ke codex? Combine. Masih lagi combine. Sa.
Codex tak apa, nanti boleh buat. Live balik lah. Sebab benda ni problem loot ni, so nak try live balik, re-live balik. Sekejap live balik.